Allah sama. Tu jaga jaga umpan anak-anak banat ni nak pesan. Jaga dapur. Kena reti masak. Kena reti masak. Nak kahwin esok, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Kena cakna bab-bab masak. Kena ambil tahu ilmu masak memasak. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Sebab bila kahwin esok, nak masak dekat suami. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Ni goreng ikan pun tak reti. Masak nasi tak masak lah, hangit lah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jadi mak kita duk ajak tu sebab mak nak bagi bahagia hari depan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Suruh jaga dapur, basuh singki. Basuh singki ni kena bagi habis tu. No? Pinggan habis dah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Singki pun dah habis, tapi hak dalam tu nama apa? Hak dalam corong tu. Ha, tu tak, tu tak ambil tu, tu malas tinggal. Dia kena hak tu pun kena buang juga. Lepas tu kena basuh hak tu. Anak saya ada anak saya. Jadi Allahumma salli ala sayyidina tu sampai tarawih tu. Dan Nabi suka. Sebab Nabi kata, sebab Nabi kata in sami sebut rahimallahu ra'an idza amila an yusqina. Allah merahmati orang yang kalau dia beramal dia itqan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Itqan tu makna apa? Buat dalam keadaan terbaik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Buat dalam keadaan terbaik. Mana orang main tengok, amboi, kerja. Punya bagui. Ha. Rahimallahu mur'an. Allah merahmati. Dia kerja ni kalau buat halai-balai. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Contohnya. Di rumah kita, tutung sampah. Tak ada plastik. Okay, tuang ya. Lepas tu penuh blutin, kotor, berlemuh. Tung sampah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Ha, Tuhan tak merahmati. Kerja semua buat kena bagi elok. Kerja buat bagi elok ni kena buat dengan hati. Buat dengan hati. Bila buat dengan hati akan menyentuh hati orang. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Lepas tu ustaz saya, Ustaz Fadil Nur, guru kita belakang. Lepas tu mana anak dia Ustaz Fawaz duduk dengan kami ketika sebelum dia sambung mengaji tu di Kidu, masalah sayyidina Muhammad. Saya tanya, ayah entah nak pergi mengajak, kira dia buka kitab dulu tu. Eh tak Ustaz dah, tak. Ayah buat apa? Serika baju. Sebelum pergi mengajak, dia serika baju. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Dia serika baju sendiri tu. Baju sendiri. Pasal apa? Sebab orang ni bila dia keluar rumah dengan yakin diri, semua kerja jadi. Nak tanya muslimat, kalau keluar rumah tudung ni tak betul ni, terserut petot, jadi dia keluar. Hak ni betul lama ni, oh tak apa nak betul lah. Ni kalau betul ni barulah semangat keluar rumah. Kalau keluar tengok, oh tak apa jadilah, tanya panggil-panggil muncung ni, tak mau jadi muncung ni. Buka tudung lain. Jati di dia panggil yakin diri. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Saya kalau saya keluar rumah, saya baju ni tengok ada dua, saya tak boleh keluar. Tak boleh keluar. Kadang-kadang tu, dulu-dulu ni ustazah manduk sika, lepas tu dia ambil-ambil main, lepas tu pekat rumah dia tak apa nampak. Sika tengah malam. Tengok, ya Allah, jadi dua pula dah. Dia kena, kita tu kena buat lain. Lah dia kata, hantar kedai sika. Hantar kedai. Tu pun nak marah kadang-kadang di kedai ni. Mungkin banyak kot. Ni, nak tani pula lah ni. Jadi dua. Lah, apa jadi dua ni? Dia tak boleh. Dia tak boleh tindan nak bagi jadi satu. Dia kena, apa ni, bentang dulu, lepas tu perhabis dulu. Soalan saya nama hak-hak sih yang ada tu buat lain sih.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Barulah Allah merahmati, mana kerja kena halui. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Safaddin Nur. Dia keluar dah rumah. Tapi mana-mana dengan keluarga. Terlupa sesuatu. Masuk balik dalam rumah, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Lalu kat dapur, tengok-tengok ada ayak lagi atas meja makan. Dia ambil kain lap. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Tu dia panggil itqan. Sebab tu bila dia tak ada, orang rasa kehilangan. Semua kerja buat dia semua hebat. Allahumma salli ala sayyidina. Semua ada sentuhan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Baik. Jadi apa segala ni, tu saya tak bagi, tak suka anak murid saya kalau pakai baju tak berkancing. Tak kemas. Ala sayyidina Muhammad. Saya tak, seorang tak buh, saya tak buh kancing baju. Sampai hampir semua anak murid saya ni, dia tahu dah nak ngaji, mesti kancing baju kena buh. Allahumma salli ala sayyidina. Itqan. Nampak kemas, Tuhan suka. Nampak elok tu Tuhan suka. Tuhan merahmati, baru dapat ilmu. Allahumma salli ala sayyidina.